pening-pening. Tapi muka engkau pegang. Engkau banyak kurang hajau. Engkau besar pangkat engkau. Besar pangkat engkau jadi cikgu. Engkau boleh pukul budak-budak dengan buku semua. Suka-suka engkau, ya. Adik ini masih lagi bersekolah rendah. Pulang sahaja daripada sekolah dia mengadu kepada ibunya telah didenda guru disebabkan tertinggal buku teks. Cikgu itu telah hempuk buku teks pada muka adik itu. Dia juga telah serik untuk datang ke sekolah itu lagi. Ibunya membuat keputusan untuk berjumpa dengan guru tersebut pada keesokan harinya. Lihat apa alasan yang diberi oleh cikgu itu. Apa pendapat korang dengan denda yang diberi cikgu kepada adik itu? Video ini telah dikongsi ibunya melalui akaun TikTok Siti Nailab Tersekandar. Cak, cikgu tu catatan nama dulu siapa yang tak bawa rekoder. Lepas tu cikgu tanyalah apa yang tak bawa. Ada pun tanya tak bawa rekoder. Lepas tu cikgu tanya. Cikgu tanya macam mana ambil buku, macam mana dia buat? Cikgu tanya. Duduk dua lapis. Lepas tu cikgu ambil ni, cikgu dah cakap tu cikgu sakit muka. Apa tu? Ada menangis sampai rehat. Pening kau kata ke pening kepala? Masa muka pening. Sakit. Kat muka betul-betul? Dia, dia tepuk orang dengan buku? Haa. Dekat juga. Dekat. Sini. Oh, dia jaga dia besok. Dia jawab macam tu. Dia kata bawa ambil balik, letak dalam beg. Bawa hari-hari pun takkan patah tulang. Bawa je. Sebab saya kata saya dah nak start untuk buat ujian amali. Saya dah bagi tempoh. Minggu lepas pun saya bagi tempoh kan. Awak tak bawa kan? Kadang-kadang budak-budak ni lupa. Budak-budak kan. Saya dah jadi ke cikgu. Saya faham. Lempung lah kadang-kadang budak-budak benda-benda macam tu. Dia ada cara dia menjawab dengan saya. Ada je yang tak bawa. Ada je kalau dia betul-betul terus. Cikgu saya minta maaf. Tapi budak lain pun kena tepuk muka juga. Dia kata. Kena yang tak, yang kena lah. Yang memang yang dengan ada buku pun tak ada apa semua. Memang sedap dah tepuk muka budak dengan buku kan? Takde lah sedap. Saya tahu cara dia sebab tak ada lah ni. Tapi memang takde. Dia memang menangis sebab lebih sentap. Sebab apa? Sebab awak malu kan yang sebenarnya. Kan? Memanglah memalukan muka budak. Menjatuhkan muka memukul depan-depan muka rotan ke beri. Pagi sampai malam ke masa tandas macam Ipan kata cikgu suruh. Takde pun. Saya nak bising ke? Saya bayar zakat tau bukan beri ni. Bukan anak kan dia. Adia. Boleh awak lakon terus ni, cara awak jawab ni cikgu semalam macam mana? Boleh? Macam mana buku tu dia ambil buku, dia tepuk? Cari sini awak, mama ambil try tepuk muka cikgu, rasa tak? Boleh tak saya tepuk muka cikgu macam tu? Buatlah. Besar lagi ya. Kang? Besar pangkat kan? Tak dapat kat sekolah kan? Saya ajar dia pun, saya tahu kan macam mana. Awak tahu saya macam mana, saya tak kisah. Muka anak aku kau pegang lah apa? Jadi lepas ni boleh je, banyak je pilihan ada. Saya boleh je tak nak ajar dia. Boleh suggestkan dia cikgu-cikgu lain untuk ajar dia. Tak kisah. Boleh pindah sekolah. Bagus macam tu. Memang aku tak nak lah kau ajar anak aku. Memang saya pun lagi tak nak ajar. Kau ajar cikgu macam ni Siapa yang kurang ajar? Saya kena buat. Kurang ajar? Sebab apa? Puan sebab datang pukul. Belajar satu serang cikgu matematik. Tak ada, saya tak datang. Tu tak ada kaitan pun dengan cikgu. Dah tahu benda tu memang kenapa nak perlu pukul muka lagi? Sebab biar dah malam. Ada ke dia jerit cakap aku engkau dengan cikgu? Babi simpah anjing ke ada? Itu dia cakap benda tu lah. Je. Penteng kau bukan kau nak pukul anak aku kan? Penteng bukan kau nak pukul anak aku. Aku tanya tu je sang. Engkau cikgu, engkau ada pelajaran. Belajar tinggi-tinggi tapi bodoh. Kau pukul muka dia dengan buku macam tu. Anak engkau kalau kena pukul muka dengan buku, engkau macam mana kau buat? Terima kasih cikgu, pukul muka anak saya. Besok bunuhkan, ambil pisau cocok biar mampus budak ni. Macam tu ke? Saya tak macam tuan. Kalau betul anak saya salah, cikgu dibuat tindakan macam tu, dia patut terima. Tak ada. Pukullah kaki tanganmu, aku tak marah. Aku tak pernah bising. Aku pun tak ingin nak datang sekolah, nak benar, nak benar pening-pening. Tapi muka engkau pegang. Engkau banyak kurang hajau. Engkau besar pangkat engkau jadi cikgu, engkau boleh pukul budak-budak dengan buku semua. Suka-suka engkau ya. Kan tadi saya dah cakap, memang kalau tindakan saya pun sedar. Tindakan yang kalau saya pukul kat mana semalam ada yang kena kat bau kat situ tu, memang salah. Kat situ awal tadi kan saya dah kata, memang itu salah, saya minta maaf. Aku minta telefon kau kat guru pelan kau tak dapat tak? Memang cikgu tak boleh bagi
nombor telefon guru lain. Sebenarnya aku nak cerita luar, ya. Aku tak nak sampai pengetua tahu benda ni. Aku nak tanya kenapa cikgu nak pakai bantai dengan buku macam sampai malam budak ni tak nak makan, tak nak apa. Tengok aku memang saya bantai, ada beberapa orang. Dan saya tulis nama ni siapa yang saya bantai. Malah saya buat catatan di buku keberadaan tu. Apa tindakan so, ni? So, pengetua? Memang saya memang. Memang tindakan cikgu boleh pukul muka murid dengan buku ke? Memang sekolah beritahu dulu macam ni ke? Banyak saya dengar. Memang tak. Saya tanya pengetua. Tak, memang kuasa murutan tak ada pada guru. Yes. Tapi rotan pun tak apa, dia tak kisah. Memang rotan pun dia tak kisah. Itu. Pernah rotan, cikgu lain rotan pun dia balik mengadu lantak kau le. Kau kena beli ke, kena apa ke, tangan berbilu rotan pun kena pokok ke apa ke, tak ada marah. Tapi tak apalah, okay, di pihak cikgu, saya pun minta maaf apa yang tadi buat. Sebab memang kesalahan dia mungkin tu masalah. Okay, tapi mungkin ada something factor lain lah yang buatkan mungkin lah temper tu naik. Okay, tadi macam Cik Izzah kata tadi, cara dia menjawab. Okay. Dia tak menjawab Puan Hajar pun saya rasa benda turut. Mungkin tak. Mungkin intonasi tu lain, tapi mimik muka tu kadang boleh mempengaruhi juga. Kan? So, mungkin itu boleh... Boleh hilang sabar lah. Boleh tepuk muka anak orang kan. Macam tu kan. So, jadi, buat temper tu akan datang. Mungkin itu salah dia lah. Minta maaf untuk dia. Okay. So, mungkin lepas saya cari Cik Izzah.